Apa kata kita buat kuih raya nak? So, first ingredients yang diperlukan adalah tepung gandum, gula icing, minyak sapi, and then cherry yang kita dah potong kecil-kecil. And paling penting, susu tepung Nestlé Everyday. So, first kita akan gaulkan minyak sapi and gula icing, okay? So, ni gula icing dia, and then ni minyak sapi. Kita gaulkan sekali. Masuk je semua dalam satu bekas. Minyak sapi. Gaulkan dia, okay? Lepas tu, kita dah boleh masukkan tepung gandum sikit demi sedikit. Sambil gaul tu, kau masukkan sikit. Lepas tu kau gaul lagi. Sampailah habis. Kita perlukan 1 cawan susu tepung Nestlé Everyday. Measuring cup ni. Masuk, kita gaul sekali, okey? Masukkan sikit-sikit tau korang. Jangan gelojor. And then baru kita gaul. Lepas tu kita masukkan lagi. So, ni adalah tekstur yang kita perlukan. Gebu-gebas weh. Jom kita bakar dia. Okey, untuk 16 pieces ni kita nak bakar selama 15 minit sahaja ya korang. 15 minit. Later that same evening. Okay guys, biskut suji aku dah siap. So right now aku nak susun biskut suji aku ni atas tray. Mesti ya. Bismillahirrahmanirrahim. Okay guys, makan dah settle. Biskut aku pun jadi kan. Aku pun nak rehat lah. Korang kena try Tag aku lah kalau korang try. Kat TikTok, Instagram semua tu aku guna susu ni. Sumpah aku cakap kau, lemak, mantap. Okay, ciao dulu. Nanti aku buat resipi lain pula. Okay, bye. From Nestlé.